Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Haslinda Hassan. Kita akan meneroka sistem terbaru PDPR KPM. Inilah antara muka sistem terbaru PDPR KPM yang akan kita gunakan. Untuk ke sistem ini, guru-guru akan dimaklumkan oleh Jabatan Pendidikan Negeri masing-masing untuk URL yang perlu dilayari. Baik, untuk login, sila gunakan nombor kad pengenalan anda. Sebaik login, maklumat asas seperti nama guru dan nama sekolah akan dipaparkan. Sekiranya cikgu menghadapi sebarang masalah, cikgu boleh berhubung dengan admin sistem PDPR sekolah untuk bantuan. Ini ialah penambahbaikan berbanding sistem pelaporan sebelum ini di mana sekolah akan diberi otonomi untuk menguruskan sistem ini di peringkat sekolah. Selamat datang ke sistem pelaporan PDPR KPM. Di sebelah kiri ialah menu yang boleh cikgu gunakan. Kita ada dashboard, daftar dan kemas kini dan laporan. Nampak mudah kan? Langkah pertama yang cikgu perlu lakukan ialah daftarkan kelas yang cikgu ajar. Sila pilih aliran berkaitan. Pilihan yang diberikan sesuai dengan maklumat sekolah cikgu. Sekiranya cikgu mengajar sekolah menengah, maka hanya senarai pilihan tingkatan 1 sehingga 6 yang akan dipaparkan. Bagi ruangan nama kelas, isikan nama dengan penuh. Sebagai contoh, jika cikgu mengajar 5 dinamik, jangan tuliskan dinamik sahaja, tetapi tulislah 5 dinamik. Ini akan memudahkan pemantauan PDPR yang telah dilaporkan. Isikan juga bilangan murid dalam kelas tersebut. Okey, dah daftar kelas, sekarang barulah boleh nak isi pelaporan PDPR harian. Cikgu klik pautan pelaporan harian pada menu, kemudian isi maklumat berkaitan kelas yang cikgu laksanakan termasuk medan ID delima guru. Jika cikgu perhatikan, hanya nama kelas yang telah didaftarkan sahaja akan didapati daripada senarai nama kelas di sini. Bilangan murid pun dah ada. Pada bahagian pilihan tarikh, cikgu boleh pilih tarikh PDPR pada hari ini dan ke belakang sahaja. Kemudian, pilihlah tempoh masa kelas yang cikgu laksanakan serta pendekatan yang cikgu gunakan. Kalau cikgu buat kelas guna Google Meet ke, Microsoft Teams ke atau Zoom, itu pendekatan dalam talian. Tetapi kalau cikgu hantar video penerangan kemudian beri arahan kepada murid untuk menyiapkan latihan, itu dikira luar talian. Nak tahu sama ada kelas yang cikgu laksanakan dalam talian ataupun tidak, sentiasa pegang dua kata kunci ini: interaksi dan real time. Murid berinteraksi dengan guru secara real time, maka dalam talianlah itu. Offsite pula macam mana? Offsite ialah cikgu buat kelas di luar premis sekolah. Contohnya di pusat komuniti ke, atau di rumah cikgu, mungkin di rumah murid. Yang penting untuk faham istilah-istilah ini, sentiasalah rujuk manual yang telah dibekalkan oleh KPM. Di halaman ini terdapat 4 bahagian yang perlu dilengkapkan. Yang bagusnya, sistem akan secara automatik membenarkan cikgu mengisi medan-medan berkaitan sahaja. Ini mempercepatkan kerja-kerja pengisian pelaporan. Okey, selepas dah isi maklumat kelas dan bilangan murid yang mengikuti PDPR, teruskan mengisi bahagian kaedah PDPR pula. Jika cikgu mengajar menggunakan aplikasi yang tidak terdapat di dalam platform delima, maka pilihlah ya sebagai pilihan jawapan bagi item pertama bahagian ini. Seterusnya, pilihlah kaedah PDPR yang cikgu gunakan, sama ada menggunakan modul ke ataupun berasaskan projek. Kaedah modul ialah tugasan yang diberikan bersama-sama nota dan penerangan. Manakala kalau cikgu beri tugasan berbentuk projek yang memerlukan tempoh masa yang panjang untuk disiapkan dan cikgu membimbing murid-murid secara berkala untuk menyiapkannya, itu maknanya cikgu menggunakan kaedah PDPR berasaskan projek. Dah lengkap yang ini, teruskan ke bahagian terakhir iaitu kaedah pentaksiran bilik darjah. Cikgu boleh pilih sama ada kaedah PBD yang cikgu laksanakan ialah pemerhatian, penulisan, lisan mahupun gabungan dua atau kesemua kaedah ini. Dah lengkap semua, kliklah simpan. Untuk menyemak pelaporan yang telah diisi, cikgu boleh pergi ke menu laporan pengisian PDPR. Di sini, semua pelaporan PDPR cikgu boleh disemak dan disaring mengikut tarikh. Sekiranya cikgu ingin membuat pembetulan pada laporan yang telah dihantar, cikgu boleh berbuat demikian dengan menekan butang edit. Mudah kan? Cikgu juga boleh melihat analisis bagi setiap item pelaporan tadi di bahagian laporan PDPR.
maklumat sekolah, guru sehinggalah kepada kaedah PDPR yang digunakan dan kaedah PBD yang dipilih, semuanya sedia dipaparkan. Begitulah sepintas lalu gambaran penggunaan sistem pelaporan terbaru PDPR KPM. Oh ya, sebelum terlupa, cikgu boleh menguruskan sendiri penukaran kata laluan lama kepada kata laluan baru. Ikuti sahaja langkah mudah ini. Dah selesai pengisian pelaporan untuk hari ini, bolehlah tekan butang logout. Diharapkan penerangan ringkas ini dapat membantu guru-guru menguruskan pelaporan PDPR dengan lebih efisien. Kementerian Pendidikan Malaysia mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada Jabatan-Jabatan Pendidikan Negeri yang telah terlibat dalam membangunkan sistem terbaru PDPR ini. Selamat mengajar cikgu. Terima kasih.